为防范贿赂及确保清廉，警队指示所有担任敏感职位的警察申报财产。武吉阿曼喜事罪案调查局总监苏海丽昨天在记者会指出，警队在两周前发布了这项指令，而那些在受贿风险高的职位任职的警察需要尽快进行申报。这些敏感职位包括各警区的刑事调查主任、情报和行动组的警察、反风化、赌博和黑社会组的警察。苏海丽解释，警方并非不允许警察拥有汽车等财物，但前提是要能清楚解释这些财物的合法性。Dan pengisytiharan harta ini haruslah satu pengisytiharan yang telus dan komprehensif. Ya, tak boleh cakap lagi saya terlupa nak declare ni, saya nak terlupa declare tu. No, you must declare it in totality. Dan sekiranya seseorang itu mampu, maka berikan sebab dia mampu. Itu saja. Saya tidak melarang sesiapa membeli kereta. Kan, sekiranya dia mampu, apa salahnya? Dan dia juga mempunyai sumber keuangan yang sah. Siapa saya nak menahan dia daripada, melarang dia daripada dia memakai kenderaan tersebut? Ya. So, saya rasa dekat situ usaha-usaha itu tengah kita buat. Malah, saya pun telah mengeluarkan tawaran terbuka kepada mana-mana pegawai dan anggota yang berminat untuk menyertai kami dan menjawat jawatan-jawatan sensitif itu. Sila kemukakan surat permohonan dengan borang-borang pengisytiharan harta, dan mereka akan ditemuduga oleh panel saya sebelum mereka masuk ke dalam unit-unit sensitif ini kelak. Dan audit berterusan akan kita lakukan kepada mereka-mereka yang kita serapkan dalam unit-unit sensitif ini.